Selamat datang ke SK Seremban 2B. Untuk murid-murid tahun 1 sesi 2021. Mari kita kenali pentadbir sekolah SK Seremban 2B. Guru besar Puan Harlina binti Sulaiman, GPK Pentadbiran Puan Sharifah Faizah binti Syed Awi, GPK Hal Ehwal Murid Puan Hajah Siti Nurbaya binti Razali, GPK Co-Curriculum Encik Zulkifli bin Awang dan GPK Petang Puan Hajah Zalina binti Muhammad Noor.